dalam negeri kita. 30 buah sekolah dan sukacita saya nak umumkan sekolah kita telah mendapat tempat pertama menjadi Johan dalam pertandingan Mission Kupas Berikan Kebangsaan. Lama kita berkumandang, kawan-kawan saya WhatsApp saya pada waktu tersebut dan saya mendapat panggilan tahniah hot peringkat kebangsaan. Saya nak cerita, semasa saya dapat saya daripada kawan saya untuk masuk pertandingan ni, Cikgu Rosina, Rosina kata, Cikgu, boleh ke Cikgu kita masuk, boleh ke kita bawa? Cikgu Rosina kata, boleh ke Cikgu? Saya bagi kepercayaan kepada Cikgu Rosina dan Cikgu Rosina selaku guru sains dan guru RBP untuk bawa anak-anak ni.